Perkhidmatan kaunseling berperanan penting dalam memberi perkhidmatan sokongan ke arah kesejahteraan komuniti. Wan Ubaidah Wan Omar mencadangkan agar Mini Darun Niswah Don Jelawat menjadikan sesi kaunseling bagi membantu wanita yang menghadapi pelbagai masalah. Mungkin kita juga boleh jadi sebagai tempat maklumat tu, macam-macam maklumat lah. Kita boleh juga mengadakan pusat, mungkin sebulan sekali boleh buat mari kaunselor ya, sebagai untuk berbincang dengan wanita-wanita yang mempunyai masalah. Majlis penyampaian cenderahati kepada Adun Jelawat dan acara memotong puluk kuning menjadi gimmick perasmian Mini Darun Niswah Don Jelawat pada 27 Mac yang lalu. Sementara itu, penghasilan jubah abaya ekspres dan mini pustaka menjadi keistimewaan yang terdapat di Mini Darun Niswah Don Jelawat. Antara produk utama ialah jahitan abaya ekspres, mana selai baju abaya yang dapat dijahit dan disiapkan dalam masa hanya 45 minit sahaja. Itu adalah produk utama dan kami juga berjaya menghasilkan teknik jahitan baju kardigan yang mana boleh siap dalam masa yang cepat. Jadi teknik jahitan ekspres adalah merupakan satu kecemerlangan yang mana menyebabkan pihak kami telah dipilih untuk menjadi Mini Darun Niswah bagi negeri Kelantan. Majlis turut dipersembahkan dengan demonstrasi masakan oleh Adun Jelawat Abdul Aziz Kadir serta persembahan nasyid oleh kumpulan Iltizam.